Proses pengambil alihan majoriti pegangan saham dalam Affin Bank oleh Kerajaan Sarawak berada di peringkat akhir untuk dimuktamadkan. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Juari Tun Openg berkata, pada masa sekarang Kerajaan Sarawak masih menunggu kelulusan rasmi daripada Bank Negara Malaysia BNM. Affin Bank, it is more or less finalized. More or less finalized. More or less finalized. It's just a matter of officially approval from Bank Negara. Waiting for approval. Tapi prosesnya semua dah habis. So, apabila majoriti kita shareholding, kita majoriti block majoriti which is maximum of 32% ada the Bank Negara. Jadi tentu sekali lah ada perubahan dalam lembaga. Tunggu log surat kelak ya madam. Abang Johari menjelaskan apabila Sarawak menjadi pemegang saham majoriti iaitu maksimum 32% yang dibenarkan BNM, perubahan di dalam lembaga pengarah juga akan berlaku. Beliau menambah saham kerajaan Sarawak di dalam Affin Bank akan diletakkan di bawah Sarawak Incorporated.